kita pergi ke community kita di sini. Kita kena jam sini sikit kena lepas sikit. Community Cina Kelantan ni dia adalah dikatakan lebih ke akulturasi. Iaitu dia punya culture ataupun dia punya budaya tu, dia ada ciri-ciri sendiri dan dia akan ambil dan guna pakai budaya yang alam sekitar kita. Dia untuk nak harmonikan kedudukan dan kehidupan kita dengan komuniti setempat. Jadi ini panggil akulturasi. Yang mana asimilasi ada juga sebahagian kecil daripada pokok kita ni. Dia jadi asimilasi yang mana dia akan adopt ataupun dia akan mengambil budaya keseluruhannya untuk jadikan kehidupan dia sendiri. Tapi yang itu adalah sebahagian kecil daripada peranakan Cina Kelantan. Yang ini juga satu praktik yang cukup hebat, iaitu penyekalan budaya. Maknanya yang ini dalam bandar-bandar utama kita juga mengekalkan budaya kita dan kita akan mengambil budaya daripada golongan kaum lain, tetapi dalam tahap yang berapa banyak. Ada yang sikit pun ada, tapi kurang-kurangnya dia ada sikit. Jadi ini adalah kita kata menceritakan ke banyak level, banyak mana yang kita gunakan ataupun kita absorb budaya daripada luar. Boleh Lepas tu jadi boleh. Okey. Dan itu satu eksplanasi lah. Kita boleh kata kita sempat dia lah. Di sini juga kita masih lagi ada orang tulis kaligrafi. Itu China. Lepas tu yang ni tarik Cina Kakak Semuta. Semuta. Yang ni yang kebiasaan. Sekarang pun masih lagi macam ni. Dan kita ada juga mainan kita tu nak support macam yalah. Tukang Melayu. Kalau mak kahwin selalu pakai kata kepala. Ya. Jadi di sini okey, identiti kita lah. Identiti kita, jadi kita tengok kita punya rupa kita tu tidak seumpama orang Cina daripada mainland. Dia akan jadi gelap sikit. Banyak kita tu kita ada campur sikit kaunsil. Pasal apabila moyang kita mari tu, dia tidak digalakkan oleh pemerintah untuk bernikah atau berkahwin dengan orang Melayu. Jadi kita haruslah kita pergi menghala ke kaum Siam. Jadi Mari tu amak kebanyakannya lelaki. Oh, kata bagi data lah. Lelaki. Jadi saya pun ada sedikit darah OSA lah. First generasi ke pertama lah. Jadi kita nama-nama kita banyak kita panggil kita sendiri Cina Kelantan. Kita Cina Kelantan. Lepas tu ada juga kalau dalam segi akademik dia orang panggil Peranakan Cina Kelantan lah. Peranakan Cina. Lepas tu Cina Kampung. Okey, pokok sains Melayu kita panggil kita Cina Kampung lah. Macam kita asal kampung. Kita asal kampung. Lepas tu Cina kita. Ni menandakan kaum-kaum lain telah menerima pokok Cina ni, Kelantan ni jadi dalam kumpulan dia. Jadi dia Cina kita. Pokok kita ni. Berapa waktu tahu tu. Set kita jangan pecah. Jangan pecah, betul. Jadi kita ni Cina kita. Tu dia. Jadi di situlah saya rasa ni adalah kita Ni muka macam Melayu tengok tak? Ni. Cina ni. Tu nak ayat saya ni. Mana kulit pun. Kalau kelih pun, kalau kata Cina Kampung, Cina Kelantan ni kalau kita kelih, muka pun nak semua Melayu. Betul. Kadang-kadang bila panggil pula nama Melayu tadi, orang ingat orang Melayu. Betul. Jadi kadang-kadang memang orang ada juga orang kecil Kelantan. Kalau kita telefon dengan orang tak faham tak cina kita ni. Assalamualaikum lah. Mr. Yak suka dengan saya. Dia tanah merah juga. Ya, saya. Mr. Yak kenal, Mr. Lee Ako, Abeh Ho. Orang SMO, kecek Kelantan tu. Ya. Jadi macam itulah. Jadi kita tak terbahagilah maknanya
dalam segi harmoni kita tu memang Dalam apa? hebat. Hak KZN nak suruh nak apa nak kempen perpaduan kan tu lama dah dok di Kelantan. Lama dah di Kelantan. Negeri lain kawan tak sewayak lah. Okey, tapi Kelantan ni Okey tu. lama dah. Okey. Ya. Jadi kita tengoklah di sini maknanya kita hidup di sini memang ini adalah rumah kita lah. Jadi kita ada memang ada campuran pasukan dengan ahli siang lah. Dan di sini adalah satu benda yang ada sedikit dia panggil apa ni unik. Yang ini adalah catatan kedatangan. Ini original. Yang ni bukan original. Kalau originalnya tu dia kena semaya apa kan. Jadi yang ni kita hanya replika dan dia Moyang punya asal usul. Dia datang daripada mana, dia kahwin dengan siapa, ada anak berapa orang, ada yang meninggal 3, dan dia ada catatan dan yang inilah tempat yang apa ni kita kira dia ada satu kapan apa dia panggil. Yang kita sembah. Di kampung. Ini adalah tempat. Altar nenek moyang lah. Jadi yang panggil altar panggil apa? Sembah yalah anak nenek moyang punya yalah. apalah. Jadi di sini dia ada letak pun. Okey, tempat kuburan Catatan nenek moyang. Jadi di belakang mana? Dia arah yang ni Timur. Barat. Barat. Barat utara. Barat utara, betul. Dan menghala ke timur Selatan. selatan. Macam ni. Jadi semuanya ada boleh tengok di galeri peranakan Cina Kelantan lah. Sini. Boleh orang tengok sini. Ada tempat lain? Ada tempat lain tak? Tanah Merah. Ini adalah linguistik Melayu atau kesusastraan. Kita ada penulis-penulis yang amat suruh. Ni Soho lah. Soho. Cikgu kawan. Cikgu kawan. Cikgu ngajar di sekolah menengah Angga dulu. Cikgu Profesor Lim Swee Sing. Betul. Jadi memang seorang yang hebat, sastrawan dan juga ini adalah Sujatawi. Sujatawi. Dia saya. Jadi Sujata adalah memang dia adalah ahli kepada peranakan Cina Kelantan kita dan cukup hebat jugalah dalam dia panggil apa ni membuat puisi dan juga dia sastra Melayu itu. Tanya lagi siapa ni? Ociknya? Simpo. Simpo kawan. Simpo kawan yang tulis Jawi ni. Dia pun ada buat tulis Jawi dalam video aku tu. Mak Minggu tulis Jawi. Dia Simpo. Dia tulis Jawi Juga kita ada tengok catatan atau nota yang dibuat oleh orang Cina. Tapi ditulis Dia dalam Jawi. Dia ini adalah catatan cara buat kompresor. Hebat. Jadi yang ni kita dapat yang ni daripada Dr. W kita punya pokjara lah. Jadi hak tulis di Cina lah. Bukan Cina orang yang Melayu tulis. bukan orang lain lah. Cina tulis ni. Cina yang tulis. Jadi nak ambil video yang. Yang ni replika tetapi yang original ada dengan kita juga. Tengok ni. Hebat lah ni. Oh, bagus. Engineer. Betul engineer. Jadi kita boleh pergi ke bahasa lah. Bahasa dialek kita. Okey. Baca sikit sini lah. Betul ke? Ni kita tengok sini. Sini adalah satu ayat. Ayat macam-macam kita kecil dalam dialek kelas ni. Boleh. Jangan tengok sini. Tengok sini. Betul. Dolah Polian tiok kuih kuak tupa duku tiok tiak kuak kang kau liap mangkuk kumbuk pihami. Itu memang akak ni hebat. Pasal dia boleh baca tapi dia tak faham. Mana kalau kita tahu selain pada bahasa Malaysia kita logat Kelantan dia kita kecek
Melayu Melayu pun kecek Kelantan tu dia logat lain tau. Hokkien kita, Hokkien di Kelantan dia pun lain. Dia tak super tapi Hokkien ni pelik lah. Dia Melaka ada Hokkien dia, Penang ada Hokkien dia, Klang ada Hokkien dia, Kelantan ni ada Hokkien kita sendiri. Mungkin bercampur tau. Dia unik sikit. Ah, Dia unik unik. sikit. Pasal macam ni. Kita telah mencampurkan bahasa Siam, bahasa Melayu dan juga bahasa Hokkien Kelantan. Jadi kita tengok di sini Dohla. Dohla ni Melayu. Dah lah. Holian ni sebenarnya Siam. Tulian. Tulian. Durian. Tiuk ni kena. Kena. Kewi ni Melayu. Apa dia krik? Gigit. Gigit. Tekuk. Puak ni di alik Siam dia akan panggil puak juga. Puak. Tupa ni Kalau gigit pok Melayu. tupa. Pok tupa. Kumpulan tupa. okey. Duku adalah Melayu. Duku Tiuk Siak Kelantan. Kena makan. Hokkien. Tiuk Siak kena makan. Puak kangkau. Puak kangkau ni Siam pula. Maksud dia apa? Pok Puak kangkau ni bag. Kelawar. Oh, kangkau. Kangkau. Liap adalah Cina. Buah. Buah Mangkut ni manggis lah. Manggis. Manghut tu bahasa Sia. Bahasa Sia. Manghut. Pung ni Melayu. Pung. Boping Hami. Boping Hami ni adalah Tak jadi gapo. terjadi kampung. Jadi apabila kita tengok dalam satu ayat macam ni kita ada tiga bahasa. Jadi kalau kita tengok yang ni simple lah. Yang ni Lepas tu okey kalau Hokkien Kelantan dia kecek. Okey luar Cina luar di wilayah dia ingat kita ni kecek Sia. Dah. betul. Dia jangan Sia. Kadang-kadang dia maknanya dia tikap yang dia tikap yang mana alik Sia tu dia akan tadi Sia. Jadi dia campur. Ni macam yang ni dua bahasa saja adalah yang ni Melayu dan okey Dia moyak kecek. Asal usul kolan ni ailai daripada tensua tapi kolan encai. boleh tahan tak? Asal usul kan? Asal usul colai. Colai ni adalah moyang kita. Ni. Ni lah. Ni ilai. Oh Ilai. Ai ni i kan? Dia memari. Ilai, dia memari. Dia mari Daripada Tengsua. Tengsua tahu kan? Tionghoa kan? Tengsua. Tengsua tu maksudnya Tiongkok. daripada Tengsua lah. Daripada China. China. Tapi lah. colang ni Sama. colang maknanya samalah kita punya moyang kita Mcai. Tak tahu. Tak tahu. Mcai. Kalau di Hokkien lain tu dia kata bocai. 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 Jadi bocai. Bocai. Jadi Mcai. Amcai Sama pun je. jelah sama. Okey. Bocai. Jadi yang itulah kita ada sedikit permainan di sini. Kalau ada mari dekat galeri kita boleh cuba Mainlah. duduk Benar. huruf-huruf. Aku tahu lah apa guna. Okey, itulah bahasa kita. Jadi Okey. kita Menarik. Pocu. Pocu untuk dalam Cina. ya betul. Jadi Kelantan ni ada kalau tak salah ada dua orang hak untuk dalam Cina. Pocu seorang dengan Pok An di Kolana. Betul. Pocu ni di Pasir Pari. Pasir Pari. Tapi tebaklah sebab benda ni kalau dia kecek dua je tu dia kena tahu suara, tahu ni. So kalau Cina nak buat jadi tok dalam tu dia mesti kena betul-betul minat baru boleh jadi. Kalau tak main-main Tak kita tak jadi. jadi. Ya, boleh kata macam ni. Seni ni adalah dalam jiwa dia. Jadi tidak saja begitu, dia juga boleh buat wayang-wayang dia punya patung-patung ni dia boleh buat sendiri. buat sendiri. Dengan tangan. Kita ada tengok patung-patung yang ada sumbang untuk galeri kita. Oh dia? Ya. Di sini. Sumbang. Tak ada charge lah. Suyamo. Ni nama-nama silakan akak tolong sikit. Suyamo semua ni menurut kepada apa tu? Kisah apa tu? Daripada Mahabharata. Mahabharata. Suyamo, Laksmana. Laksmana, Hanuman Kera Putih. Tengok tu. Hmm. Sini ada lagi Ratu.
Naga, bentera kala, ni ada lagi pot naga. Wak Dogo tu orang ramai orang kenal. Pot naga sebab dia orang tua hak bijak, ada power. Ya. Dia dah selesai bagi-bagi semua benda. Kita tak boleh Pot jadi naga. Pasal Lebih kurang lah, lebih kurang. Tapi aku dah gopan tu. kita ini adalah rumah utama lah. Okey. Di sinilah tempatnya kita sembah. Dan ini dia panggil apa? Apa tadi? Bedung. Bedung. Okey. Jadi Ibu bedung ni bedung. kita jangan sekali-kali Pijak. pijak atas dia. Kita haruslah melangkah masuklah. Kau sepak mana? Sepak jatuh. Sepak sakit kaki je. Sepak jatuh. Dengan Jadi bijak kita start daripada sini. Ini adalah rumah tengah. Ini adalah tiang. Tiang kita. Dan living tempat- room. Living room je. sama. Tiang. Juga bilik sembah lah. Yang inilah tempat satu-satu tempat yang kita kena hormat sekali. Dan di sini juga kita ada sembah-sembah macam ini, tetapi kita tak buatlah di sini. Dan juga kita ada majlis-majlis untuk mengingati moyang kita yang telah tiada dalam dengan kita lagi. Setiap tahun lah ada tarikh kematian, dan juga ada cara-cara yang kita macam mana nak sembah. Dan ini adalah situasi yang mana kita sembah. Yang kita tengok sini dia ada nasi dalam jumlah 4. Dia akan jadi jumlah genap lah, 4 atau 8 atau mungkin 12, bergantung pada upaya kita lah. Jadi kalau kita tengok di sini, ini pemakanan tempatan kita. Ini yang umpama yang ini yang terkenal sekali di Kelantan, iaitu dia pakai cincang bong ni. Cincang bong ni adalah jenis cendawan, cendawan, dan juga ada batang-batang dia, dan juga yang ni Kelantan memang tahulah, kita goreng petai. Lepas tu yang utama sekali dalam sini adalah senglei. Senglei ni adalah whole chicken, maknanya ayam yang keseluruhan, dan juga ada daging lah. Ini yang benda yang kita boleh dapat di sini di tempatan. Yang buah-buahan tu ikutlah, maknanya apa yang kita dapat kita sembah. Dan juga kita punya kuih, yang ni angku kuih, yang ni pak kuih, dia ada lah cerita-cerita dia sendiri, yang mana kita boleh explore. Kalau kita nak tahu, kena mari kat galeri ni lah. Okey, so kita pergi ke next. By the way, yang satu lagi adalah yang ni, tulisan. Pada masa yang dulu, kita tak ada lah patung-patung sangat dalam rumah-rumah. Patung-patung ni hanya ada dalam temple ataupun orang-orang yang memang ada pengaruh sahaja yang pegang patung-patung. Jadi yang lain tu kita akan sembah tulisan. Kertas merah. Kertas merah, dan dia tulis kaligrafi, dan dia adalah karakter-karakter dia dengan nama saja. Tian Sang Shen De, Jing Tu Kun Wang, Li San Hai Zhe, Fu De Zhen Shen. Ini adalah 4 patung kalau kita kira lah. Zaman dulu bukan semua orang belajar bahasa. Nenek moyang dia sembah tulisan ni. Ya, Kalau nenek moyang buat lagu tu, kita buat lagu Ya, tu. betul lah. Ya, betul lah. So dia tengok tulisan merah. Kita Tulisan hitam, kertas merah tu maksudnya benda hak penting lah, penting untuk kau boleh hina lah. Tak boleh hina. Jadi ya itulah yang kita sembah. Dan biasanya yang kalau kita kata nak sembah yang dewa-dewa, dia ada di tengah atau di alif kanan. betul. Kalau alif kiri lah, maknanya alif besar. Yang ni dia panggil alif kecil. Iaitu kita ada moyang kita, kita akan letak di alif sini, sudut ni, dan kita akan sembah di sini. Ini adalah kita punya agama dan adat. Kita terutamanya terbahagi kepada 2 lah, iaitu Taoism dan juga Buddhism. 2 ni sebenarnya sama.
Tetapi yang ni dia panggil xiao ceng. Yang ni ta ceng, tapi tak apa. Yang ni dia banyak yang kita buat, umpamanya ada banyak dia panggil ritual, macam Ong Chun, Koi Hoi, macam-macam lah. Maknanya yang ni banyakkan di temple, Yang ni Buddhism banyakkan daripada Thailand, Malaysia. Yang ni banyak di Wat. Kita juga ada buat kita majlis macam Songkran, Songkran, Sie. Jadi ada di sini dia punya katina macam-macam. Dan juga kita ada kepercayaan untuk dia panggil apa? Ubat bomo, kapung bomo. Dan juga ada budak-budak pun ada sunat. Sunat juga. Ada. Juga Maitri, macam-macam. Jadi benda ni kita boleh tengok uniknya peranakan Cina Kelantan ni di Kelantan. Jadi boleh kita explore lebih banyak lagi. Yang ni just patung untuk satu sampel lah. Sebenarnya tak patut di sini. Dia patut boleh duduk di sini. Okey, jadi kita teruskan. Ini adalah pintu belakang. Kalau begitu, dia tak ada tangga. Kebiasaan, memang dia tak ada tangga. Ini adalah macam seolah-olah feng shui, yang mana angin masuk ke depan, keluar ke belakang. Jadi yang ni bukanlah hari-hari kita gunalah. Kalau budak-budak tu dia lapak lah. Okey. Jadi ini ada kunci dia. selok dia. Kalau kita tengok ni, gelak nampak dah. Oh, nampak. Okey. Ini slot dia. Ini tradisional lah. Kalau ada setengah-setengah dia akan ada lock dia. Ada dia punya kunci daripada dalam ni. Supaya kalau ada orang yang tak tahu, dia tak akan boleh buka ni. Jadi ada dia punya kunci. Jadi di sini kita tengok pemakaian. Kita tengok di sini pakai semutang dan juga plekak. Dan yang ni lah di bawah rumah. Ada perlu ayam, perlu itik, lembu kadang-kadang, anak lembu lah. Lepas tu ini cara dulu pemakaian wanita-wanita dan perempuan. Dan juga di sini adalah lelaki lah pakai semutang macam ni. Ini biasa lah. Okey, yang perkahwinan ada salah satu bendanya mungkin tidak semua orang tahu. Adalah kita kena sediakan 8 jenis benda yang untuk bagi kepada perempuan, alik tena lah. Dia ada dia panggil apa ni? Bagi kemah, Siri junjung. Siri junjung bagi Super Melayu lah. Super Melayu. Lepas tu Malaysia. Lepas tu baris maya, ketah-ketah dah lah. Oh, ni best. Kalau dua botol, dia kena spasial lah. Spasial kat pakaian. Lepas tu 5 dan juga apple. Bagian ni Dulu 5,000 sampai 10,000. Dapur kebiasaan lah, tapi kita tak guna lah di sini, tak guna pakai. Sepatutnya kayu api ada di bawah ni. Jadi kita boleh di atas ni, dia kadang-kadang dia ada pasir, dia ada kotak kayu, lepas tu dia ada tanah atau pasir, batu-batu, dan juga dia guna kayu api. Yang ni satu demonstrasi lah. Yang mana yang ni kita punya dapur. Yang ni silakan selok. Super lah dengan Allah ni. Super dengan Melayu juga lah. Ni ada tolok. Tolok lada. Jadi ini Kepuk, tengok kepuk. Makan budu, tengok budu. Jadi nasi tu dah periuk, Jadi yang ni ada lauk kita, ada ulat, budu, ni biji larita, lepas tu timun, tolok. Ni biasa makanan kita lah tu kaujam. Ini nasi kerabu. Kaujam ni maknanya bahasa Cie. Kau ni nasi, jam ni dia campur. Dia campur. Ni apa dia ni? Ni yam. Yam tohun.
Yang Kalau baru. pilih ni memang macam menu orang Melayu deh. Betul. Telur Dalam masin. Separuh-separuh lah. Ha ni replika. Replika Yelah, semua yelah, replika. replika. Ni ambil gambar dah panggil dah. ni- Gambar dah. Kami Ya. ni biasanya dia akan ada buat wine, rice wine. Apa ni dia punya arak dibuat oleh beras lah, nasi atau beras lah. Yang ni sebenarnya pintu ke dapur. Dapur yang original adalah melalui pintu ni lah. Jadi sekarang kita tak ada dapur, kita guna. Koreng. Ya, tadi yang ni kita buat yang Mukunya. ini adalah mainan tradisional Cina Kata. Dan jadi ada wow, ada apa ni seni suara, burung, lepas tu bikin harap, gasing. Ni dia ada juga tempat nak gambling ni. Jadi yang ni ewok kita tak berani tak sini. Satu orang mari ambil. Ikan laga, cokok. Second last adalah yang ni adalah ciri-ciri rumah tradisional Peranakan Cina Kelantan yang disediakan oleh UTM, University Teknologi Malaysia. Yang ni adalah sumbangan dia orang. Ni rumah mana? Yang ni rumah dia lebih kurang lah, rumah kampung. Bukan rumah sini. Rumah sini ada dia punya model lah. Jadi dia ada 3 saiz. Satu tu dia panggil rumah bujang yang hanya 1 bilik. Keduanya yang ni besar sikit adalah rumah tradisional tipologi. Dia panggil yang typical punya. Yang sirambi dia hanya 1. Yang ketiga yang ni yang kira ada sikit lah. Dia akan ada sirambi di luar, sirambi dalam dan juga rumah ibu lah. Dan juga di tepi itu dia ada dapur. So dulu orang nak makan, dia nak jemput saya makan orang lawak, dia makan di mana? Makan di dapur. Jadi dapur ni ciri yang utama sekali adalah bilik tidur besar akan ada bersebelahan dengan dapur pasal dia nak kontrol. Untuk api. Dia nak kontrol makan. Oh. Pakai api. Okey. Jadi anak-anak duduk sini. Jadi ibu bapa duduk sini ataupun tuan rumah dan dia akan kontrol di sini, maknanya ini adalah mustahab bagi satu keluarga. Jadi ini adalah ciri-ciri yang didapati dan dicatat oleh Universiti Teknologi Malaysia atau UTM. Lantai tinggi. Di sini. Lantai tinggi elevator, lepas tu kita ada room dia punya itu. Dan satu benda yang saya perlu membawa adalah saya perlu cakap ni adalah muibak. Ini adalah mata kepada rumah ni. Muibak ni dua ni dia ada, biasanya dia ada design, ada ukiran. Dan juga dia untuk kunci frame pintu ni ke atas dinding di bilik utama ataupun main hall. Main hall. Tapi dia boleh cabut. Dia boleh cabut. Apabila dia cabut yang ni, maknanya dia punya frame tu akan Jatuh. Ni center dia apa? yang ni satu dia. Betul. Yang ni dia panggil muibak. Muhibah. Bukan muibak. Muhibah. Itu Baciu. mata. Bak tu baciu. Ah. Mata. Jadi yang lain itu adalah kita boleh tahu dan kita boleh pasti barang-barang dia punya apa ni material, dia punya barangan adalah daripada apa ni bahan di setempat. Tengok. Jadi kita tak mampu nak kita nak apa ni kita nak import ke macam mana, kita guna tempat yang barang-barang Ni yang macam ukuran macam Melayu. Betul. Tak? Rumah Melayu tradisional pun ada ukiran. Ni bulu di ada juga yang bulu, yang ni memang ni kurang dah. Bulu memang banyak. Mata dia tidak pelajaran. Maknanya ayah tak pandai baca. Tapi dia boleh buat jadikan satu syarikat, boleh kata syarikat yang sederhana besar sebagai seorang pemaju perumahan. Di tanah Merah. Okey, ni ayanda pada postu kita
Mr. Yap Bun Yap. Bun Yap. Dia ada nama Melayu juga? Pacu. Pacu. Tapi dulu memang dia orang panggil dia Otak Ye. Oh, tak ye panggil. Otak Ye. Dan Cik. kampung panggil dia Datuk. Datuk Pacu lah. Datuk Pacu lah. Saya Pak Su. Ya, Pak Su. Pak Cu, bukan Pak Cu. Pak Su. Jadi sekarang ini adalah legasi daripada ayah kita. Dia yang ilham dia untuk memperkenalkan apa tu warisan dan kebudayaan orang peranakan Cina Kelantan kepada orang luar, supaya orang tahu. Kalau tanpa dia, tanpa Jadi ayah kita tak tahu lah. Bukan orang luar yang tak tahu. Apa sendiri pun tak tahu. Jadi sinilah yang ni tahun 2015 rasa masa kita 2016 masa kita sedang cuci tempat ni. Dia jaga. Siapa dia? Nama ayah dia Willy. Ya. Yang punya lah. Yang ni ayah. Dulu memang saya besar dengan keping getah. Di mana ni? Dia ni di rumah. Tak, dia di rumah ni juga tapi tepi. Tepi rumah ni tepi dapur. Ni janda boleh. Ini bonda lah. Bonda. Ini dia makan angin. Gambar-gambar di masa dia. Masa dia buat apa ni? Buat donation. Ni gambar Datuk. Banyak donation sekolah dan juga ayah dia minat buat pondok. Pondok di tepi jalan yang tu ajaran daripada nenek saya. Iaitu moknya ayah. Dia kata kalau kita boleh buat setiap tempat yang mana orang jalan dan dia boleh singgah untuk rehat, itu satu amalan yang kita nak wujudkan dalam family kita lah. Jadi last kali adalah seni bina rumah. Dia asalnya daripada macam ni. Dia ni 80-an, 90-an dia Asal sini macam lagu ni. asal ni. Lepas tu kita tolak ke depan, dia jadi di sini. Jadi tadika. Oh, dia tadi kan. Jadi tadika dulu. That's why adalah gambar-gambar kartun. Lepas tu macam ni. Lepas tu kita cat balut dan kita buat semula dan kita sambung serambi yang depan tu adalah dibuat buat balik lah. Buat baru balik. Dia juga ada ciri-ciri apa ni dia panggil artistik dia lah. Yang ni dia panggil aquatic. Ini satu ciri yang mungkin daripada luar lah, daripada Melaka. Yang ni kita yang ni masa tolak. Yang ni beratus lah. Masa tu kita guna roda. Macam kita guna pipe untuk jadi roda. Kita tolak dalam satu kampung lah keluar. Kita buat makan-makan lah, tak ada upah punya. Gotong royong, makan, lepas tu tolak dalam hari dua jugalah nak sampai hasil. Lepas tu tahun 2017 dengan apa ni, ayah punya persetujuan, blessing daripada dia, 2016 masa sebelum dia meninggal, saya ada bincang dengan dia kata okey tak apalah, boleh lah kita kesok sikit. Maka dalam 2017 dia meninggal dan kita terus juga dengan hasrat dia untuk membetulkan posisi rumah kita dalam blok ni. Jadi sampai hari inilah ini adalah original dia punya model yang kita ada. Sirambi yang original dulu atas lantai, lepas tu dia ada sirambi dalam. Dia ni adalah rumah ibu, iaitu tiang. Lepas tu yang masa dulu kita masih lagi ada satu dapur. Yang mana ada pintu daripada belakang sana untuk masuk. Ni dapur. Yang ni dapur. Oh, besar ni dapur. Tapi memang dapur dia besar. Jadi masa tu dalam dapur ni pun kita ada kepingan getah yang kita jemur di atas ni dan kita duduk di bawah. Jadi bagi family kita, baung getah tu adalah satu baung tradisional kita. Ni apa dengar lah. Tak tahu betul tak lah. Ya, ya. Mungkin logik juga. Orang kata kalau Cina dulu ada rumah setahun ni, dia kira tu orang kaya. Orang kaya dia mungkin rapat dengan Betul. raja Betul. atau apa. Itulah. Itu masa Masa
Tengok hangkau ni buat. Kayu cengah ni. Okey, dulu bukan sembarangnya lah kantornya. Itu adalah nenek lah. Nenek saya adalah mak daripada ayah. Dia gapak dengan DO masa tu. Pasal masa tu DO memang dia berkuasa. Dia boleh bagi tanah kat kita. Okey, terima kasih Pak Su. Okey. Apa explain untuk akak dengan Adasu ataupun Kak K mengenai apa tu warisan dan kebudayaan peranakan Cina Kelantan ataupun anak Cina Kelantan. Kawal tunggu apa sangat tidak sebab benda banyak agak kita boleh belajar hari ni. Lepas tu benda ni molek lah. Memang molek galeri ni sebab orang lain pun boleh tengok. Bukan orang lain juga, orang kita sendiri. Tenglang, Kelantan Tenglang pun boleh. Kelantan Tenglang termasuk Kelantan Cina lah, boleh juga. Okey, terima kasih ya. Ya, sama-sama dan terima kasih kepada Akok sudi datang pada hari ini dan juga memberitahu orang ramai melalui media channel Akok dan saya haraplah kita boleh dapat buat dengan sepenuh keyakinan dan juga kegayaan melalui sokongan daripada orang ramai lah. Maknanya banyak lagi kita kerja yang kita perlu buat. Umpamanya kita punya halaman apa dia kita banyak lagi. Jadi mungkin kita akan buat majlis ataupun kita akan buat jemputan. Haraplah tuan-tuan dan puan-puan bolehlah sudi datang apa ni dan kita get together ataupun kita apa ni kita buat. Yalah, mari datang dan jumpa sekali lah. Penting sekali itu usaha semua berbeza-beza. Tapi yang penting sekali itu kita promote Kelantan. Terima kasihlah kerana sudi mari dan juga saya nak apa ni sebutkan juga kena sebutkan ya yang mana galeri ini adalah di bawah jagaan Persatuan Peranakan Cina Kelantan. Okey. Yang mana presiden kita nama dia Cikgu Lim Kam Hock. Yang mana cukup hebat dalam bidang peralatan Cina Kelantan. Jadi kena ada orang hebat baru boleh jalan. Memang bersamalah kita sama-sama berjuang. Okey, terima kasih. Thank you.